Assalamualaikum dan selamat sejahtera anak-anak murid Cikgu Anis. Baiklah, pada video pembelajaran lepas, kita telah mempelajari perkembangan seni visual dalam pendidikan seni visual tingkatan 1, iaitu kita telah mempelajari sejarah dan juga tokoh dalam seni halus. Pada video kali ini, kita akan mempelajari tajuk yang sama iaitu perkembangan seni visual, tetapi kita akan pergi pula kepada sejarah seni reka dan seni kraf dan juga tokoh dalam seni reka dan juga seni kraf. Baiklah, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan yang pertama iaitu sejarah dan perkembangan seni reka. Bilakah sejarah seni reka ini bermula? Sejarah seni reka di Malaysia agak muda berbanding dengan perkembangan seni halus dan seni kraf. Seni reka terbahagi kepada komunikasi visual, reka bentuk dan teknologi dan juga reka bentuk persekitaran. Kewujudan kursus seni reka secara formal adalah menerusi Institut Teknologi MARA, UITM, Universiti Sains Malaysia, Universiti Malaysia Sarawak dan institusi swasta. Ia merupakan titik tolak transformasi terhadap bentuk-bentuk rekaan dua dimensi dan tiga dimensi sejajar dengan perkembangan sains dan teknologi. Bidang seni reka terus berkembang di Malaysia dengan penubuhan Majlis Reka Bentuk Malaysia dan Majlis Inovasi Negara. Beberapa buah institusi seperti Institut Teknologi MARA dan juga institusi swasta telah ramai melahirkan pereka yang berkaliber. Baiklah, jadi mari kita tengok dekat tokoh dan karya seni reka. Perkembangan seni telah melahirkan ramai tokoh dalam pelbagai bidang. Berikut adalah tokoh-tokoh seni reka yang terkenal. Tokoh seni reka yang pertama iaitu Zulkifli Harun. Zulkifli Harun merupakan tokoh reka bentuk teknologi. Beliau dilahirkan pada tahun 1959 di Kelantan, mendapat pendidikan di Institut Kemahiran MARA Johor Bahru dan merupakan pereka cipta peralatan berteknologi dalam pelbagai sektor. Zulkifli Harun pernah menerima Anugerah Genius Effort Award pada tahun 1989 dan Anugerah Belia Selangor Darul Ehsan. Tokoh seni reka yang kedua, Haji Hashim Hassan. Beliau merupakan tokoh seni reka grafik. Haji Hashim Hassan dilahirkan pada tahun 1938 di Johor. Beliau mendapat pendidikan di College Canterbury College of Art England dan juga University Ohio USA. Beliau memenangi anugerah pertandingan mencipta logo Hari Kebangsaan iaitu pada tahun 1980, 1981, 83, 84, 85, 86, 87 dan juga 91. Ha, banyak tu kan? Sebab itulah Haji Hashim Hassan dikenali sebagai bapa Hari Logo Kebangsaan. Tokoh seni reka yang seterusnya ialah Jimmy Choo. Jimmy Choo merupakan tokoh reka bentuk teknologi. Beliau dilahirkan pada tahun 1961 di Pulau Pinang, mendapat pendidikan di London College of Fashions dan beliau menerima anugerah gelaran Profesor dari University of the Arts London atas sumbangannya dalam bidang fashion. Jimmy Choo mendapat anugerah Order of the British Empire Knighthood daripada Queen of Elizabeth II, England pada tahun 2002. Baiklah, mari kita lihat kepada tokoh seni reka yang seterusnya iaitu Hassan Abdul Muttalib. Beliau merupakan tokoh seni reka animasi. Hassan Abdul Muttalib dilahirkan pada tahun 1945 di Kedah, mendapat pendidikan sehingga SPM tetapi meminati bidang animasi. Beliau merupakan pengerusi Persatuan Animasi Malaysia. Hassan Abdul Muttalib dianugerahkan Anugerah Seri Angkasa bagi kategori idea terbaik dan trailer terbaik untuk animasi pendek iaitu Sang Kanca dan Buaya dan juga Sang Kanca dan Monyet. Siapa pernah tengok video ni? Baiklah, tokoh yang seterusnya ialah Ahmad Haji Zainuddin. Beliau merupakan tokoh komunikasi visual. Ahmad Haji Zainuddin dilahirkan pada tahun 1950 di Pahang, mendapat ijazah kedoktoran dari Manchester Metropolitan University England dan juga merupakan Profesor UCSI University Malaysia.
Ahmad Haji Zainuddin merupakan tokoh yang mempelopori kepimpinan reka bentuk. Dan tokoh reka seni reka yang terakhir ialah Lim Kok Wing. Lim Kok Wing merupakan tokoh reka bentuk teknologi kreatif. Beliau dilahirkan pada tahun 1946 di Kuala Lumpur. Lim Kok Wing merupakan pelopor dan juga presiden Lim Kok Wing University of Technology Creative. Beliau menerima banyak penghargaan seperti Anugerah Father of Innovation in Africa dalam The Beast Award 2014 di Texas, USA. Kemudian kita pergi kepada sejarah dan perkembangan seni kraft. Bilakah seni kraft di Malaysia bermula? Sejarah seni kraft Malaysia boleh dikaitkan dengan kerja tangan yang diusahakan oleh masyarakat Melayu di Kelantan, Terengganu dan Pahang sekitar tahun 1780-an. Contoh hasil rekaan mereka ialah keris, perahu payang, wau dan gasing. Seni kraft tradisi mengandungi unsur-unsur kebudayaan penciptanya yang berupa hiasan. Kedatangan imigrasi luar seperti kaum Cina dan juga India telah mempengaruhi rekaan tempatan. Proses asimilasi budaya ini terlihat pada rekaan seperti ukiran kayu, sulaman dan juga barang kemas. Bidang seni kraft. Seni kraft merupakan bidang yang memerlukan daya cipta dan kemahiran menggunakan tangan. Bidang kraft ini boleh dibahagikan kepada dua iaitu seni kraft tradisional dan juga seni kraft moden. Baiklah, seni kraft tradisional terdiri daripada batik, tenunan, tembikar, anyaman, ukiran kayu dan juga tekatan. Baiklah, imej ini merupakan seni kraft tekatan. Kemudian ialah seni kraft moden. Seni kraft moden terdiri daripada seni kertas iaitu di gambar ini, seni kraft sabun, kraft manik, kraft lilin dan juga kraft tali. Adi guru dan produk. Seseorang yang pakar dan mahir dalam menghasilkan sesuatu kraft dikenali sebagai adi guru. Sumbangan adi guru seperti mereka sangat penting bagi mempertahankan seni warisan negara kita. Dalam bidang kraft, terdapat beberapa adi guru yang terkenal. Antaranya ialah tokoh-tokoh seperti berikut. Jadi mari kita tengok satu persatu adi guru seni kraft yang terdapat di Malaysia. Yang pertama ialah Yusof Haji Abdullah. Beliau merupakan adi guru batik. Yusof Haji Abdullah dilahirkan pada tahun 1928 di Kelantan. Pernah mengikuti kursus seni kreatif di University of Sains Malaysia. Rekaannya menampilkan budaya masyarakat Pantai Timur dan beliau pernah mengadakan pameran lukisan batik di Moscow, Rusia pada tahun 1978. Yusof Haji Abdullah menjadi penceramah di pusat pengajian tinggi di dalam dan luar negara. Adi guru yang kedua ialah Zamari atau Zamri Pandak, adi guru tembikar. Beliau dilahirkan pada tahun 1942 di Perak. Memperoleh kemahiran membuat tembikar daripada atuknya. Berpengetahuan luas dalam teknik penghasilan tembikar. Pandak menjadi pakar rujuk dan khidmat nasihat kepada pelajar dan orang perseorangan. Beliau pernah menerima Anugerah Seal of Excellence daripada UNESCO AHPADA pada tahun 2002. Pandak dianugerahi sebagai Adi Guru Kraf Labu Sayung pada tahun 2007. Tokoh yang seterusnya ialah adi guru ukiran kayu yang bernama Haji Abdul Rahman Long. Beliau dilahirkan pada tahun 1943 di Terengganu. Beliau mewarisi kepakaran ukiran daripada ayah dan datuknya. Beliau pakar dalam ukiran kayu tradisional dan penghasilan sarung serta hulu untuk senjata Melayu seperti keris. Hasil karyanya menghiasi Bank Negara dan Istana Negara. Haji Abdul Rahman Long dianugerahi pingat jasa kebaktian PJK oleh Sultan Perlis pada tahun 1986. Adi guru yang seterusnya ialah adi guru ukiran kayu iaitu Nohaiza Nordin. Nohaiza Nordin dilahirkan pada tahun 1963 di Terengganu. Mengikuti latihan ukiran kayu dengan empat orang tokoh pengukir tersohor seperti Wan Sir Othman dan Tengku Ibrahim Tengku Wok. Beliau menjadi ahli panel dan penceramah yang dikendalikan oleh Jabatan Kerajaan dan Swasta.
Beliau pernah menerima Anugerah Seni Negeri Terengganu pada tahun 2005 dan Anugerah Usahawan Kraft pada tahun 2010. Nur Haiza Nordin dianugerahi sebagai Adik Guru Kraft Ukiran Seni Halus pada tahun 2011. Jadi kita tengok adik guru yang seterusnya iaitu Hajah Habibah Zikri. Hajah Habibah Zikri merupakan adik guru tenunan. Beliau dilahirkan pada tahun 1948 di Kedah dan mendapat pendidikan di Institut Teknologi Mara dalam jurusan tekstil. Beliau memberi nafas baharu kepada kain songket agar boleh dimiliki dan diterima pakai oleh semua masyarakat. Beliau juga melatih dan membimbing penenun muda sehingga menjadi penenun yang mahir. Karya kreatifnya dijadikan hiasan di Istana Negara, Istana Johor, hotel dan juga resort. Hajah Habibah Zikri dianugerahi sebagai Adik Guru Kraft Songket dan juga dinobatkan sebagai Tokoh Kraft Negara pada tahun 2007. Hajah Natipah atau Nortipah Abdul Kadir. Beliau merupakan adik guru tenunan. Hajah Natipah dilahirkan pada tahun 1944 di Pahang dan mewarisi kemahiran menenun daripada keluarganya. Beliau membangunkan dan memajukan kegiatan menenun dalam kalangan masyarakat tempatan. Beliau juga mahir dalam menenun kain liman dan juga kain seni tekat gubah. Hajah Natipah dianugerahi sebagai adik guru kraft tenun Pahang Diraja pada tahun 2007. Pada tahun 2006. Seterusnya adalah Aminah Haji Ahmad. Aminah Haji Ahmad merupakan adik guru anyaman. Beliau dilahirkan pada tahun 1928 di Melaka, mewarisi kemahiran menganyam daripada keluarganya. Beliau mengajar orang perseorangan dan juga pelajar sekitar Melaka tentang anyaman rombong. Beliau menghasilkan teknik pemprosesan bahan mentah dan anyaman yang lebih mudah. Pada tahun 1988, Aminah Haji Ahmad telah dianugerahkan sebagai Adik Guru Kraft Anyaman Rombong. Okay, kita lihat kepada adik guru yang seterusnya iaitu Ishak Kasim. Beliau juga merupakan adik guru anyaman. Ishak Kasim dilahirkan pada tahun 1959 di Melaka. Beliau mengikuti latihan jangka pendek anyaman rotan anjuran Kraft Tangan Malaysia. Dan beliau menjadi tenaga pengajar dalam latihan industri yang dikelolakan oleh Jabatan Kerajaan. Beliau menjadi naib Johan kategori bidang kraft rotan anjuran UNESCO pada tahun 2003. Pada tahun 2011, Ishak Kasim dianugerahi sebagai adik guru kraft anyaman rotan. Baiklah, adik guru yang seterusnya ialah Hajah Azizah Muhammad Yusof. Beliau merupakan adik guru tingkatan. Hajah Azizah Muhammad Yusof dilahirkan pada tahun 1938 di Perak, mewarisi kemahiran daripada ibunya. Beliau memajukan kegiatan menekat dengan membuka bengkel dan ruang pameran. Beliau kreatif dalam memilih dan mengubah reka corak berunsurkan motif flora. Dan beliau sering diundang menjadi pengajar dalam pelbagai program yang diadakan di luar dan di dalam negara. Beliau dianugerahi sebagai Adik Guru Kraft Tingkatan pada tahun 1995. Dan terakhir sekali ialah Ainatishah Bilardin. Beliau juga merupakan Adik Guru Tingkatan. Ainatishah Bilardin dilahirkan pada tahun 1914 di Perak, mempelajari seni tekat daripada ibu dan neneknya. Produk kreatifnya mendapat tempahan daripada masyarakat setempat, kerabat diraja dan juga pembesar istana. Pada tahun 1987, Ainatishah Bilardin telah dianugerahkan sebagai Adik Guru Kraft Tingkatan. Baiklah, itu saja untuk pembelajaran kita pada kali ini. Sebagai rumusan pembelajaran, kita telah mempelajari sejarah dan juga tokoh seni reka. Sejarah perkembangan seni reka lebih muda jika nak dibandingkan dengan seni halus dan seni kraft. Seni reka terbahagi kepada komunikasi visual, kebentuk teknologi dan juga kebentuk persekitaran. Tokoh seni reka yang telah kita pelajari hari ini ialah Zulkifli Harun, Haji Hashim Hassan, Jimmy Chu, Hassan Abdul Muttalib dan Ahmad Haji Zainuddin. Dalam pembelajaran kali ini juga kita telah mempelajari sejarah dan juga tokoh seni kraft.
Sejarah perkembangan seni kraf boleh dikaitkan dengan kerja tangan yang diusahakan oleh masyarakat Melayu di Kelantan, Terengganu dan Pahang sekitar tahun 1780-an. Kedatangan integrasi luar seperti kaum Cina dan India telah mempengaruhi rekaan tempatan dan proses asimilasi tersebut dapat dilihat pada rekaan seperti kerang kayu, sulaman dan juga barang kemas. Jadi antara tokoh-tokoh ahli guru seni kraf yang telah kita pelajari pada hari ini ialah Yusof Haji Abdullah, Zamari Pandak, Haji Abdul Rahman Long, Nur Haizanuddin, Haji Habibah Zikri, Haji Natipa, Amin Haji Ahmad, Ishak Kasim, Haji Azizah Muhammad Yusof dan terakhir sekali ialah Ainati Shah Bilaldin. Baiklah para pelajar, itu sahaja untuk video pembelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih daripada saya, Cikgu Anis. Bye semua!